face. Ah, buatlah untuk Fahmi. Ah, itu dia. Wow, itu dia mencuci muka. She peeling. Tengok cara dia scrub muka suami dia. Ni tak scrub pun, ni macam cuci. Ah, okey. So tu sebelum eh. Tadi kan Fazura pegang muka saya. Ah. Kejap ya. Eh, belum lagi. Okay. So then wash your face. Wash. Ah, nampak tak betapa putihnya pepatah tu lepas tu. So, oh, apa dah. Perbezaannya tadi sebelum dan selepas. Oh, apa tadi saya rasa muka saya agak kering dan berminyak sikit. So lepas Fazura letak apa feel good cleanser, saya rasa good? Muka, yeah, feel good now. Ah, buatlah untuk Fahmi. Ah, itu dia. Wow, sudah mencuci muka. She peeling. Tengok cara dia scrub muka suami dia. Ni tak scrub pun, ni macam cuci. Ah, okey. So tu sebelum eh. Tadi kan Fazura pegang muka saya. Kejap ya. Eh, belum lagi. Okay. So then wash your face. Wash. Nampak tak betapa putihnya pepatah tu lepas tu. So, patah, apa perbezaannya tadi sebelum dan selepas? Oh, tadi saya rasa muka saya agak kering dan berminyak sikit. So lepas Fazura letak apa feel good cleanser, saya rasa muka, yeah, feel good now.